Kira nak ikut hak benda hak salah, dia nak ikut. Benda hak betul nak ikut. Tengok keadaan budak muda-muda lemah Allah Taala. Tak saya cakaplah. Kuala Lumpur, Kuantan, Johor Bahru Allah. Kuala Terengganu pun ada. Dia nak ikut hak larang. Bulu mata ni halus ni, cukur ni. Mak ah, bukan anak mak. Macam geranak ke. Ha. Aduh. Tuhan buat molek-molek la ilaha illallah. Supaya hak bayar tiket tu, duk lazu. Pak Ria. Nampak? Halus ni cukur. Padahal perbuatan ini dilaknat. Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan dalam hadis daripada Ibnu Mas'ud. Qala Rasulullah sallam, la'anallahu an-namisat wal mutanammisat. Allah Taala melaknat orang yang cukur bulu kening ni dan yang surang yang suruh orang yang buka tempat solat cukur bulu kening ni, dia kena laknat. Dan yang kita pergi tadah pula suruh orang cukur kening kita, kita pun kena laknat. Nak? Dia jadi molek lagu tu. Tuhan buat jamai-jamai tak? Nak ubah belaka. Hak cantik, semua daripada barat hak kapi. Hak tu dia nak ikut. Nak? Rambut tukar, Tuhan buat ada rambut hitam. Ini banyak dah rambut kuning. Sini tengok. Sini ada tak? Rambut ni merah lah, pink lah, macam-macam rambut. Itu mengubah akan ciptaan Allah. Al-mughayyirati khalqallah. Jaga. Yang mengubah akan hukum kejadian Allah. Jangan buat. Malaikat pakai inang. Boleh. Eh? Anak kita buat, cukup kepala dia. Jangan takut. Anak puang. Jangan beri ke dia. Kita menjadi fasik. Kalau anak kita celuk rambut, dedah rambut di khalayak ramai. Kita menjadi fasik. Fasik ni laki-laki yang jahat. Tak boleh jadi wali nikah. Nampak? Celuk rambut ni. Orang putih tak apa, Tuhan buat semula jadi. Orang Arab rambut perang. Kita Melayu ni hak rambut hitam celuk pergi jadi kuning. Bini orang besar pun kuning, hak kita kapung pun kuning, jangan ikutlah. Tak payah ikut. Kita ni Islam. Kita orang Melayu. Nampak? Al-mughayyirati khalqallah, kena laknat juga. Yang mengubah akan ciptaan Allah. Orang Melayu teringin nak jadi orang putih. Eh? Yang pelik bulu mata, bulu kening hitam. Udur macam lebu. Orang putih dia rambut blong, bulu kening pun blong. Rambut dia perang, dia perang. Rambut dia kuning, sini kuning. Pasal semula jadi Tuhan buat, Tuhan cipta dah. Ni rambut merah, bulu mata ni hitam. Allah. Takut tengok macam tu batin. Mana? Mana awak guana? Ha ni kita. Awak guana gitu. Peseng pun Allah Rabbi. Pusat jelek. Ada lagi sini. Pusat ni. Pusat pun tujuh. Nampak? Kita orang Melayu, orang lelaki ni malu kurang. Seluruh neleh. Nampak pusat? Beli kuih bulan puasa. Tinggal 2% pahala kita. Masa pergi beli kuih 3 riyal pahala puasa. Ha tak? Piti mampu dah 5 riyal, pahala mampu pula 3 riyal. Dah nampak pusat? Pergi beli kuih ke? Puasa juga bangang. Bakal nampak pusat dah usah puasa dah bodoh. Nampak pusat? Haram dah. Ahli neraka. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun lam yajib narai hatal jannah. Perempuan yang pakai baju tapi telanjang, maknanya mendedahkan aurat, memandang kepada laki-laki dan menyebabkan laki-laki terpandang kepada dia. Tidak akan cium bau syurga. Tak bayar puasa, tak bengong. Tak. Maknanya berhentilah tutup aurat, mendedah aurat, puasa lah. Dah tambah beli kuih, nak beli kuih budak-budak nak makan. Dah pergi beli kuih, pusat jelek pula. Tambah tengok, rugi. Faham? Ha. Naik motor pula ni, seluar nampak punggung belakang ni. Nampak? Seluar dalam tu big luar ni, korok kedai. Ha. La ilaha illallah. Kalau orang putih dah ada halah hidung macung. Ni hidung macam umbi pinang. Ha dak? Ni seluar neleh ni. Dah kita nak pergi ngajar ikut dengan kereta, nak potong sayang. Ha. Ikut juga ah. Salah surah lagi. Kalau surah lain, bahan surah lain.
Kenapa gua ni? Allahu Rabbi. Ini punah belaka. Ini kata ma'ilatun mumilatun. Dia memandang kepada rajatan dan pakaiannya menyebab kita terpandang-pandang kepada dia. Nampak? Ha. Terpandang-pandang. Naik bah ya haji. Nah, naik bah keteng tam sini. Nak pergi kuali, nak pergi dini, dia nak pergi apa benda ni? Nak pergi ke masjid. Deh. Ha, naik bah kuali Terengganu. Lajak siapa? Terengganu ayah haji turun Terengganu. Pasal sebelah dia ni separuh baju. Faham? Dak pecek loceng ke masjid. Ayah haji. Faham? Duduk sebelah. Turun Terengganu. Faham? Lapa basuh jeruk menandih habis hari ni kritik ni. Allahu Rabbi. Mana? Ni kata ma'ilatun mumilatun. Menyebabkan orang terpandang-pandang. Jenis lagu ni kalau anak kita, anak dara kita, adik-beradik kita, lam yajid nara'ihatal jannah. Perempuan ini calon ahli neraka. Tidak cium bau syurga. Allah. Tazah kata masuk, cium dah boleh dah. Cium bau syurga ni 500 tahun perjalanan boleh cium dah bau. Ni tak ada cang terus nak masuk. Tak. Ini hebat. Melainkan yang taubat kepada Allah. At-taibu 'aniz zambi kaman la zambalah, kata Rasulullah. Yang taubat kepada Allah seperti tidak ada dosa langsung. Hak cak kuku, cak kuku. Astora Jabat tu boleh kata dalam majalah Al-Kapi dia. Bukan Al-Islam, majalah Al-Kapi. Dia kata 90% muslimat Islam menggunakan cak kuku. Dia bohong. Mana ada orang guna cak kuku? Ha, cak kuku sah buat semayang. Nampak? Dia punya pembohong. Ha, hebat dia. Jangan bacalah tu majalah Al-Kapi tu, Al-Islam. Mengaruk saja. Neh, ini nak menyesatkan umat. Nampak? Wala taktumul haqqa bil batil. Allah Ta'ala larang. Jangan sekali-kali kamu mencampurkan yang hak dengan yang batil.